Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pada hari ini 19 Ogos 2018. Tidak lama lagi umat Islam akan menyambut Hari Raya Aidiladha. Jadi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidiladha kepada seluruh umat Islam, khususnya yang ada di Kota Belud ini, dan diharap semua dapat menjalankan ibadah dengan hati yang tenang dan gembira. Okey, berbalik pada review saya pada kali ini. Seperti yang saya janjikan, saya akan membuat uji pandu pada kereta 4AG Turbo milik Encik Syukri. Jadi sila ikuti saya dan kita akan uji pandu kereta Toyota GL 4AG Turbo. Okey. Cuaca pada hari ini adalah sangat cerah. Jadi saya berkesempatan untuk membuat temu janji dengan Encik Syukri, di mana saya akan tunggu dia di satu tempat yang telah ditetapkan. Untuk pengetahuan semua, uji pandu yang saya akan buat pada hari ini adalah boleh dikatakan minor test drive, di mana saya akan duduk bersama dengan Encik Syukri di dalam keretanya, dan kami akan membuat satu pusingan di kampung yang telah kami tetapkan. Pada masa yang sama, tempat yang kami hendak tuju ini boleh dikatakan satu tempat yang indah juga di Kota Belud ini, di mana terdapat beberapa pemandangan-pemandangan yang sangat cantik, dan diharap semua dapat menikmati dan kita akan hayati pemandangan yang ada di sana nanti. Tempat ini juga tidak jauh sebenarnya daripada Pekan Kota Belud, hanya mengambil masa selama 10 minit sahaja. Okey, inilah destinasi kita, Kampung Sangkir, Kota Belud. Inilah pemandangan yang saya katakan tadi. Sebelum kedatangan Encik Syukri, diharap semua dapat menghayati pemandangan ini.
mesra dengan panggilan Lucy. Stranded
Begitulah tadi pengalaman saya uji pandu pada kereta Toyota GL 4AG Turbo. Dan selepas ini kami akan singgah di salah sebuah restoran yang ada di Kota Belud ini, iaitu restoran Shell Out Kak Ning Seafood. Dan terima kasih juga kepada Encik Syukri kerana sudi untuk meluangkan masa pandu uji kereta Toyota GL 4AG Turbo ini. Thank you.